Motor kawan down pula. Ya Allah. Allah. Oh, dia bobok sini. Ini plug and play atau screw? Screw lah. Okay. Ini? Ini boleh bobok? Bobok lah, just plug and play je lah. VV, keyless, keyless. Masih. Oh, ni. Kalau lupa macam mana? Lupa tak tahu lah. So. Siapa pula? Hello. Hari. Wan. Sama. Kawan. Tu, hati-hati. Tutup berapa orang sini, Harvey? Tutup sini berapa orang? Sini 7 nak ikut tu tak masuk kawan kita ni. 8 lah begitu. Cek-cek 8 cukup. Oh. Tapi okey, siapa yang? Macam lebih eh. Tunggu Faisal kan? Ha? Faisal tak main. Lah ingatkan. Dia tak main, dia on the way, on the way. Kami nak ke Sungai Sedih. So RV kami dekat Bohori Jaya ni tengah kumpul sekejap. Okay. Cukup. Lepas tu hello Bri. Hello. Kami on, kami kat RV nak gerok lah sekejap. Gurun lah. Ha, jumpa kat Gurun. Gurun. Petron Gurun. Ha, gerok sekali lepas. Dah dah, ha, jumpa kat Gurun. Ha, kami gerok sekali. Okay. Ha, habis jumpa, ha, tunggu kat Gurun Petron. Gurun. Gurun. Okey, kami nak gerak dah. Kami nak pergi ke pusat mandian. Deep.
belakang aku jatuh itu luka lagi. Tu pakai. Kenapa? Bah itu apa insiden lagi ada luka lagi aku pakai lah. Safety. Motor kawan down pula. Ya Allah. Awak kenapa enjin dia? Dia pun mati dekat tu. Allah. Bunyi enjin ah. Oh, sudah. Ada leak apa? Ini motor tolak dia bunyi. Oh, pernah jatuh ke? Ha? Pernah jatuh ke? Apa dia? Pernah jatuh ke dulu? Jatuh biasa. Member seorang motor dia tak boleh on enjin. Janganlah. 250 tu. Aduh, tapi kau lah kan, kau towing ah. Ni depa mati kat situ pula. Dorong sana. Depa mati depan tu pula. Shell. No, kami PW tadi. Ada kereta. Itu online. Online. Ha. Geleng kami ingat kan apa? Ha. PW. Asal dulu. Okey, dah nak buat dah. Sebelah kanan. Sebelah kanan.